Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam infiru. Dalam Quran Allah sebut surah ke-9 ayat ke-41, infiru khifafa wa thiqalau wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Maksudnya, berangkatlah kamu baik dalam keadaan ringan maupun rasa berat, dan berjihadlah dengan harta dan jiwamu di jalan Allah. Yang demikian itu adalah lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. InsyaAllah, Alhamdulillah, hari ini Kelab Infiru sekali lagi berangkat di jalan Allah SWT untuk sama-sama berkongsi dalam satu segmen baru, iaitu segmen berkongsi cara-cara belajar. InsyaAllah, hari ini kita akan berkongsi bagaimana cara untuk menghafal. Kadang-kadang kita heran kan, kenapa orang lain ni boleh menghafal sangat-sangat mudah, sangat senang banding dengan kita ni kan. Kita ni sangat susah untuk menghafal, terutama diri saya sendiri. Jadi takkanlah Allah tu tidak adil kan, memberikan orang lain kelebihan kepada dia, sedangkan kepada kita ni kelebihan yang sangat kurang kan. Sedangkan Allah sebut dalam Quran, dalam surah An-Nahl ayat ke-78, Allah sebut, dan Allah mengeluarkan kamu dari perut ibumu dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu pun, dan Dia memberimu pendengaran, penglihatan, hati nurani agar kamu bersyukur. Jadi sudah terang Allah sebut, kita ni dikeluarkan dari perut ibu kita ni dalam keadaan semuanya sama, tidak tahu apa-apa pun. Jadi kenapa satu orang tu boleh menghafal dengan cepat, sampai kenapa seorang tu boleh menghafal dengan lambat? Mungkin berbeza dari segi surrounding, segi environment jadi besarkan. Namun ada satu benda yang paling penting, iaitu cara-cara untuk menghafal itu sendiri. Jadi hari ini mari kita sama-sama pelajari untuk menghafal. Jadi sebelum kita mulakan segmen ini, bagi sesiapa yang belum lagi membaca doa belajar, silalah baca doa belajar, pause video sekejap, dan insya-Allah semoga yang kita belajar ni diberkahi Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah, mari kita mulakan. Pertama sekali, setiap orang daripada kita ni menulis 5 barang yang berada di sekelilingnya. Contohnya, barang yang ada di keliling saya, yang pertama adalah buku. Lepas tu ada pen. Lepas tu ada meja. Lepas tu ada kerusi. Dan ada handphone. Okey, majoriti daripada pelajar-pelajar di Malaysia akan menghafal dengan cara buku, pen, meja, kerusi, handphone. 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 Dan mungkin diorang akan ulang benda ni boleh sampai 20 kali. Ulang benda ni sampai 20 kali. Dan saya yakin benda ni digunakan oleh more than 80% daripada pelajar-pelajar di Malaysia menggunakan cara ini. Bukanlah saya katakan cara ini tidak berkesan. Memang cara ini certain subjek memerlukan cara yang sedemikian, tapi tidak semua subjek memerlukan cara yang sebegini. Jadi bagaimana sebenarnya cara-cara yang betul untuk menghafal? Adakah cara yang betul? Adakah cara lain? Okey, sekarang ni seandainya saya katakan satu perkataan, yakni perkataan pertama adalah perkataan iPhone. Kita cakap iPhone. Apa pertama yang keluar di otak kita? Adakah perkataan iPhone, ataupun kita bayangkan iPhone itu sendiri? Jadi saya tidak katakanlah mungkin kan ada orang yang otaknya memikirkan gambaran iPhone, perkataan iPhone, tapi mostly majority orang akan memikirkan, membayangkan iPhone itu sendiri. Itu contohnya sendiri, contoh yang pertama lah. Contoh yang kedua kan, kalau saya cakap pokok, berapa orang yang otaknya adalah membayangkan perkataan pokok? Mungkin ada orang terfikir macam gitu, tapi mungkin 10% saja. Dan mostly akan membayangkan bentuk pokok itu sendiri di dalam otaknya. Tak kisahlah pokok apa pun, yang penting dia bentuk pokok lah. Dan contoh yang terakhir, iaitu contoh saya cakap kereta. Okey, berapa orang yang akan otaknya tulisan adalah membayangkan tulisan kereta? Tak banyak kan? Mungkin semua kita berfikir, semua kita membayangkan satu bentuk kereta. Tak kisahlah kereta kancil ke, kereta apakah, yang penting dia adalah kereta. Sorry lah, tulisan tidak cantik dan tak pandai melukis betul lah. Jadi apa yang saya mau bagi tahu sebenarnya? Sebenarnya nature otak kita itu sendiri adalah gambaran. Nature otak kita sendiri adalah bayangan. Kita memang menggambarkan sesuatu. Contohnya kita mau menghafal buku, pen, meja, kerusi, handphone.
macam mana menghafal kan? Kalau saya cakap buku, sepatutnya memang setiap orang dalam otaknya menggambarkan satu buku. Memang di otaknya menggambarkan satu buku. Lepas tu kalau saya cakap pen, setiap orang akan membayangkan di dalam otaknya ada satu pen. Kan? Jadi macam seterusnya, yang benda ketiga kan, ucapkan meja. Jadi kalau meja ni, sememangnya otak kita adalah membayangkan satu meja, bukannya membayangkan satu perkataan meja. Saya sangat minta maaf kalau lukisan tak cantik, sebab memang tak pandai melukis pun tak ada bakat dari dulu. Setiap orang membayangkan satu meja kan. Kalau cakap tentang kerusi, setiap orang akan membayangkan satu kerusi. Kalau cakap pasal handphone pula, memang orang akan membayangkan sebenarnya yang muncul di otaknya adalah handphone, bukannya perkataan handphone. Jadi sebenarnya saya mau bagi tahu di sini, otak kita ni adalah otak yang membayangkan, menggambarkan, bukanlah otak yang membaca huruf-huruf ni. Bukan begitu. Kita satu benda yang menggambarkan. Jadi teknik menggambarkan sesuatu ini adalah sangat-sangat membantu dalam menghafal. Macam mana? Contohnya tadi tadi ada buku kan. Contoh yang tadi, kita tarik sikit sekejap. Tadi ada buku, pen, meja, kerusi. Okey, sekarang ni kita meletakkan diri kita, kita membuat dia satu cerita. Okey, contoh saya sendiri. Saya membawa satu buku. Saya membawa satu buku dan pen. Okey, lepas itu saya meletakkan buku dan pen itu, saya letak di atas meja kan. Okey. Maaf sangat-sangat lukisan tidak cantik. Yang penting kamu faham. Okay. Lepas saya letakkan buku dan pen di atas meja, saya pun mula duduk di kerusi. Okay. Selepas saya duduk di kerusi, saya mengeluarkan handphone saya daripada poket dan meletakkan handphone tersebut di atas meja. Okey. Bukankah dia sudah jadi satu kronologi di mana, saya ulang balik ceritanya, saya membawa buku dan pen masuk ke kelas. Lepas tu meletakkan buku di atas meja dan pen pun di atas meja. Selepas itu saya duduk di kerusi. Lepas tu saya keluarkan handphone saya daripada poket dan meletakkan handphone di atas meja. Secara tidak langsung, kelima-lima benda ni sudah ada. Dan cara menghafal ini jauh lagi berkesan daripada yang mengulang-ulang banyak kali, dan ia akan kekal lama. Jadi bagaimana kita mau implementasikan, bagaimana kita mau menggunakan benda ni dalam kita menghafal pelajaran kita sendiri? Tahu bagaimana? Nantikan pada part yang